الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wala tu'assir wa tammin bil khair wa bika nasta'in wala haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan muslimin muslimat dan juga sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT pada tengah hari ini sama-sama kita melihat perbincangan dalam siri yang ke-32 dalam kitab Bulughul Maram karangan ee, Ibn Hajar Al-Asqalani dalam membicarakan dalam membicarakan bab tayammum kita lihat hadis yang ke 113 Bismillahirrahmanirrahim an Ammar bin Yasir radhiyallahu taala anhumā qāla بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجه فاجنبت فلم اجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابه ثم اتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال انما كان يكفيك ان تقول بيديك هكذا ثم ضرب بيديه الارض ضربه واحده ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه متفق عليه واللفظ لمسلم Hadis yang ke-113 hadis riwayat daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu taala anhu radhiyallahu taala anhuma Dia kata Nabi SAW telah menghantar aku dalam satu safar eh, Atau dalam satu uh, grup tentera Satu rombongan tentera Yang telah dihantar Untuk berperang dengan musuh Bila sebut tentang um, Hajah di sini ada ulama' kata safar Dalam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim eh, Menyatakan Kuna fi syariah Kami dalam satu grup ketenteraan Yang dihantar untuk berperang Dengan musuh yang mana uh, Syariah ini Minimumnya Ada dalam 400 orang ha. Ammar bin Yasir kata aku dihantar Dalam satu rombongan ketenteraan Kemudian aku berjunub Falam ajidil ma Aku tak dapati air Fatamar ragtu Fis sa'idi Maka Ammar bin Yasir kata Ammar bin Yasir kata Aku berguling Di tanah Sehinggalah kena debu ataupun tanah ni Pada seluruh badan aku Seperti mana telah bergolengnya binatang Macam kita lihat kucing eh, akan bergolek, berguling di tanah ha. Suma Nabi SAW Kemudian aku datang kepada Nabi Maka aku sebut perkara tersebut kepada Nabi Maka apa jawapan Nabi Nabi kata inna inna ma an taqul bi hakaza Nabi kata cukuplah bagi kamu untuk kamu katakan dengan tangan kamu ni seperti ini makna tayammum dengan tangan saja. Ha. Macam mana tayammum dengan tangan? Kemudian daraba biyadaiyihi. Nabi tepukkan dua tangan Nabi di atas bumi, di atas tanah, eh, atas debu tanah dengan satu tepukan. Kemudian Nabi menyapu tangan kanan ke eh, tangan kiri ke atas tangan kanan. Kiri sapu tangan kanan, kanan sapu tangan kiri. Wallahi rakafaihi wa wajhahu. Dan juga zahir kedua tapak tangan zahir mana ni batin ni zahir dua tapak tangan dan juga muka eh hmm. apa fiqhul hadis daripada hadis yang ke-113 ini dan juga hukum hadis daripada ammar bin yasir ini yang pertamanya hadis ni sebagai dalil bagi mazhab yang berpandangan cukup dengan tepukan yang satu muka dan juga kedua tapak tangan eh kedua ke fine tapak tangan semuanya berdasarkan hadis daripada Ammar bin Yasir riwayat daripada Imam Bukhari dan juga Imam Muslim kalau kita lihat dalam matan hadis ini disebutkan apa a daraba biyadayhi nabi akan tepuk dua tangan nabi di debu di tanah eh darbatan wahidah satu tepukan Kemudian Nabi masah Hashiman alal yamin Nabi sapu Tangan kanan, tangan kiri Bukan sapu sampai ke siku, tak ada Sapu hanya Zahir daripada Zahir daripada tapak tangan ni ha. Bahagian belakang ha. Okey Dan juga Nabi sapu muka Inilah sebahagian di kalangan ulama ada yang berpandangan ataupun mazhab yang berpandangan cukup dengan satu tepukan eh, untuk muka dan juga dua dua pergelangan tangan. Ammar bin Yasir radhiyallahu taala anhu yufti ba'da nabi bi nabi dia telah mengeluarkan fatwa atau memberi fatwa Selepas kewafatan Nabi Itulah cara tayamum ha. Muka dan dua pergelangan tangan sahaja Manakala majoriti di kalangan ulama' Menyatakan tidak dapat tidak Satu pukulan, satu tepukan Untuk muka Satu tepukan lagi untuk Tangan, kanan tangan kiri ha? Ini majoriti di kalangan ulama' Termasuk mazhab syafi'i wayujibun maka majoriti di kalangan ulama menjawab mengenai hadis Ammar bin Yasir yang kita bacakan sebentar tadi yang dimaksudkan di sini dhahiratul durbi litalim. Ha nabi nak mengajar di sini adalah uh, satu tepukan tu untuk mengajar manusia satu tepukan. Ha satu tepukan ke muka dan tapak tangan. Ha Bukanlah untuk menerangkan Ma yahsul bi tayamum Apa yang jad, Apa yang sah pada tayamum Tidak eh, Bukan untuk menerangkan tentang tayamum Tapi Nabi nak mengajar itulah sebenarnya tayamum Bukan dengan cara berguling Tapi cukup dengan muka dan tapak tangan Muka dan tangan Itu Nabi nak bagi tahu eh? Ha, bukan nak menyatakan Satu tepukan sudah cukup Sebab Nabi buat satu tepukan je ha. Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan membasuh kedua tangan sampai kedua siku pada wudu. Kemudian pada tayammum, nah, eh, famsahu bi wa aydikum. Sapu dua, sapu muka kamu dan tangan-tangan kamu. Itu ayat tayammum. Dalam tayammum, apa yang difardukan sapu muka dan juga Sapu pada tangan ha, Tak sebut sampai ke siku Zahirnya Al-yad Tangan ini Secara mutlak Iaitu Al-muqayyadah fil wudu Kita menyat menyatakan Bila mana Dari segi zahirnya Sebut tangan secara mutlak eh? Sapu muka dan tangan Tak sebut tangan sampai mana Secara mutlak Dan tidak dikaitkan anna al-yad al-mutlaqata hiya al-muqayyada fil wudu fi awal al-ayah. Kita katakan bila sebut secara mutlak maka dikaitkan dengan dengan ayat wudu sebelum ini. Dalam ayat wudu jana farsilu wujuhakum basuh muka kamu wa aydiyakum ila al-marafiq dan juga basuh tangan kamu sampai ke siku. Eh? Awamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn dan juga bas, sapu kepala dan basuh kedua kaki dalam ayat tayammum tak disebutkan tangan sampai mana disebutkan famsahu biwujuhikum wa aydikum sapu muka kamu dan tangan kamu ha, bila sebut secara mutlak maka kita mahmulkan kita letakkan ayatnya adalah seperti mana wuduk ha, kita kiaskan begitulah ha? Maka tak dibiarkan zahir ayat ini iaitu sapu muka dan tangan melainkan dengan dalil yang jelas tidak akan dibiarkan secara zahir melainkan dengan dalil yang jelas datang tayammum ini dengan menyebutkan al-mirfaqaini fis sunan dalam riwayat-riwayat uh, hadis ada yang menyatakan sampai ke siku menyapu menyapu debu ni debu tanah ni sampai ke sampai ke siku. Ha. Perkara yang ketiga tasihut taharah minal janabah bitayamum sah. Seseorang tu bersuci daripada junub daripada hadas besar dengan cara tayamum. Seperti mana sah mengangkat hadas kecil dengan tayamum. Hadas kecil boleh mengangkat terangkat dengan tayamum, hadas besar boleh terangkat dengan tayamum. Perkara yang keempat sesungguhnya Ammar bin Yasir radhiyallahu taala anhumah eh istamal al qiyas Dia menggunakan qiyas Ammar bin Yasir dia menggunakan qiyas Apa itu qiyas? Bi anna tayammum badal al wudu. Tayammum tu kan ganti kepada wudu. Tayammum adalah ganti kepada wudu yaqa'u ala hayatil wudu maka mestilah berlaku dalam keadaan wudu ha. dalam bentuk wudu hmm. fa tayammum kerana sesungguhnya tayammum anil ghusli tayammum yang menggantikan bagi basuh eh yaqa'u ala hayatil ghusli maka jadilah ia di atas bentuk basuhan ha. ada kalau kita mengambil wuduk basuh muka dan tangan ha, maka bila debu tanah ni hanya menyapu Tang, muka dan tangan ok ha, muka dan tangan kita sapu debu tanah tadi kita sapu seperti mana tayam menggantikan wuduk samalah juga kita katakan anggota yang perlu dibasuh daripada tangan sampai ke siku untuk wudhu maka untuk tayamum pun daripada tangan sampai ke siku ok sebab itu kalau kita lihat dalam hadis Ammar bin Yasir bila mana dalam satu rombongan ketenteraan dia berjunub Dia berguling di atas tanah Sebab apa dia berguling Dia mengikut hukum kias ha. Bila mana kita tak, Bila mana kita buduk Kemudian batal tak ada air Kita akan guna tayamum Sebab dia kias kan? Kias Tidak boleh wudu tayamum, Tak boleh untuk mandi wajib maka tayamum. Tayamum tu cara berguling. Amal biasa buat kemudian Nabi tegur. Ha? Ha ina Nabi kata apa? Inna fa inna ma inna ma kana yakfi fa inna ma kana yakfi ka an taqula bi yadayhi kadha. Tepuk saja. Ha? Tepuk kemudian pada muka dan tangan. Dan yang terakhirnya berlaku istihad di kalangan sahabat pada zaman Nabi di kalangan sahabat Nabi mereka ada istihad juga eh, sebab disebabkan mereka tak ada wudhu tak ada air untuk berwudhu tak ada air untuk mandi wajib maka mereka beristihad mereka nak berguling di atas tanah ha. tidak dicela ke atas mustahid idah bazala wasaahu wa illam yusib alhafqa tidak dicela bila orang dah berisytihad kemungkinan isytihad dia salah eh ha dan kemungkinan juga betul ha, bila dibetulkan oleh nabi maknanya isytihad dia adalah salah ha kaifiyat <tik> at-tayammum Bidarbatin Cara tayamum dengan satu tepukan Wa fi riwayatin lil bukhariyi Wa daraba bi kafaihi al arda Wa nafakha fi hima Thumma masaha bihi ma wajahahu wa kafaihi Eh? Dalam riwayat Imam Al-Bukhari ha? eh, Nabi akan tepuk eh, Nabi akan goyangkan dua tapak tangan ni supaya lah debu-debu tanah tadi ke bumi. Eh, kemudian baru Nabi sapu muka dan juga pergelangan tangan. Kalau debu tanah yang banyak-banyak tu capu dekat muka tak diringankan debu tersebut, maka penuh muka kita dia dengan tanah debu. Sebab itu sebagai takhfif. Ya eh, Maksudnya kita Lepas kita tepuk Tanah Debu untuk kita Tayam mum Kita angkat sebelum sapu muka kita ketuk-ketuk dulu ha? Ketuk-ketukkan dia dulu ha. fiqhul hadis yang pertama tayammum ini adalah dengan menyapu muka dan juga tapak tangan sampailah rusuain sampai kelah ke pergelangan tangan inilah mazhab al-Imam Ahmad rahimahullahu taala majoriti di kalangan ulama menyatakan tayammum ini menyapu muka dan juga dua tangan sampai ke siku ini majoriti di kalangan ulama seperti mana telah terdahulu penerangannya dalam syarah hadis ha kerana Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan eh, pada wudu membasuh dua tangan sampai ke siku, menjadikan um, menyapu tangan pada tayamum sampai ke siku juga sama. Eh. Kerana hadis-hadis semua telah dinyatakan dalam sunan, dalam sunan ini dalam riwayat dalam kitab eh, Jamiat At-Tirmizi Sunan Abi Daud dan, dan sebagainya ha. Kita kita hadis lah Ok Perkara yang ketiga Ulama' yang mengharuskan tayamum ha, Dengan Menggunakan batu ha. Dan juga yang tidak ada Sesuatu yang tidak ada debu ke atasnya Dengan hadis ini Wa nafaqa Aw fa yadahu إذ لو كان الغبار معتبرا لم ينفض يده وأجاب الآخرون بأن النفخ أو النفض تخفيف الغبار الكثير فإنه يستحب إذا حصل على غبار كثير أن يخفف بحيث يبقى ما يعم العضوي أوكي؟ Perkara yang ketiga ulama berhujjah ulama yang mengharuskan tajamum dengan batu dan juga dengan sesuatu yang tidak berdebu eh sesuatu yang tidak berdebu jap sekejap. kejap dengan sesuatu yang tidak berdebu berdasarkan hadis ini wa nafaqa ataupun fanafa yadahu ha, kalau lah kerana kalaulah debu tersebut tebal eh Nabi takkan Kalaulah uh, debu Debu tersebut untuk kita tayang mum ini Dia banyak Bila banyak dia akan Hilangkan wajah Muka, muka kita Tebal sangat Kita, kita ringankan dia dan yang yang terakhir yang keempat yahtamil an nafkhu an yakuna li syai'in 'allaqa bi yadihi dan kemungkinan nafakh di sini dalam hadis ini disebut apa disebutkan Uh, Nabi tepuk tangan dia ke tanah kemudian nafakha fihi ma nafakha ni makna tiup maksudnya an yakuna li shay'in 'alaqa bi an, an yusiba wajha al-karim Nabi ringankan debu yang ada pada tangan ketuk dia supaya tidak banyak yang tertempek pada muka Nabi eh? ha. Itu dalil mengenai dengan tayamum ni satu tepukan Dan di sana insya Allah kita akan bincangkan um, Hadis yang ke-115 mengenai dengan uh, Dua tepukan dalam tayamum Satu tepukan untuk muka Satu tepukan lagi untuk tangan Jadi insya Allah kita akan sambung Perbincangan pada hari Khamis ni, insya Allah hamdi, subhanallahumma wa bihamdi subhanakallahumma wa bihamdika ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik